untuk korban tahun ni, Papa dah bayar dekat orang masjid. Tapi selain daripada ibadah korban, Pak, saya rasa ada satu lagi benda yang Papa kena korbankan. Apa dia? Saksikan telefilm khas sempena Hari Raya Aidiladha ini. Kebenaran mempunyai kami? Apa maksudnya? Awak patut bersyukur. Saya takkan tinggalkan awak. Lebih baik saya hidup tanpa cinta. Perempuan Tanpa Cinta, Khamis 29 Jun, 9.30 minit malam. Kamu orang yang terpilih untuk sahut perintah Allah. Apa ingat tak kisah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail? Aku ni teringin sangat nak jumpa anak aku. Seikhlas pengorbanan, salam Aidiladha daripada kami di TV2.